Okey, baik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi saya dah tunjukkan berkaitan blend data di dalam app sheet. Okey, sekarang ni saya nak tunjuk macam mana kita nak tarik data ni, nak blend juga gabung di dalam Local Studio. Okey. First, masuk Local Studio. Blend lipat. Okey, kita akan ambil data any select app sheet. Saya copy URL je daripada Google Sheet URL dan kita paste. Okey, kita ambil gabung, add. Okey, tu yang pertama kita ni kalau kita nak gunakan data spreadsheet. Okey, kita tambah lagi data iaitu matematik, add. Tambah lagi data iaitu bahasa Melayu, add. Tambah lagi data iaitu bahasa Inggeris, add. Untuk blend data lah. Okey, dah siap. Ni kita boleh delete dan kat sini kita boleh manage blend, add. Okey, yang ni kita ambil daripada gabung, kemudian add lagi daripada bahasa Melayu, add lagi daripada bahasa Inggeris, kemudian kita add lagi daripada matematik. Okey, dah siap. Kemudian kita ambil kat sini bilangan, dimension dan nama. Kemudian kita configure join, iaitu nama sebagai key ataupun join. Okey, yang ini kita nak ambil adalah markah BM dalam dimension ataupun dalam metric pun boleh. Configure, iaitu kita nak base kepada nama juga. Okey, yang ini kita nak ambil datanya markah BI, letak. Okey, next. Configure juga base kepada nama. Dan yang ni kita nak ambil markah BI. Yang ni mat. Kenapa markah mat? Salah dia punya mat ni, markah BI. Salah rupanya. Tak apa, kita boleh rename lah. Okey. Okey, dah siap. Kita ada sini table markah BM, markah BI, markah BI. Ha, ni sepatutnya kita tengok ni. Markah BM, markah BI. Okey, kemudian kita ada markah BI. Nanti kita rename lah ni kepada markah BM. Okey. Nak rename markah BM. Markah apa tadi? Mac. Markah Mac. Okey. Dah rename kat sini kan, dia akan berubah lah. Dan kita save. Kemudian boleh close. Dan kita boleh gunakan chart. Okay, table. Gunakan yang ni kita tukar kepada gabung lah, iaitu blend data. Okay, kat sini nama dah ada. Ini kita boleh buang. Contohnya kita nak ambil first bahasa Melayu, boleh letak dalam matrik. Kemudian bahasa Inggeris, kemudian bahasa markah Mac. Okey, double click. Okey, jadi samalah apa yang kita buat sebelum ni. Contohnya Sarik tadi, MD Sarik 1535 1535 65. Okey, BM 15, BI 35, Mat 65. Okey, ni untuk
blend data. Kita centerkan dulu. Oop. Okay. Proses blend data di Local Studio. Okay, sekian untuk perkongsian kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.